Okey, hai semua. Okey, hari ni kita nak buat cucur kembung. Tapi kita nak buat cucur kembung yang berinti daging dan cheese ya. Okey, kat sini saya ada bahan-bahan yang telah saya potong, iaitu daun ketumbar, 2 biji cili hijau, 2 biji bawang besar yang telah dipotong dadu, 1 inci halia yang telah dicincang dan satu ulas bawang putih ya yang telah dicincang. Okey, kat sini saya juga ada daging kisar yang telah pun dicuci bersih. Dan kita akan gunakan mix spice ataupun boleh guna garam masala ataupun apa-apa rempah yang disukai ya. Okey. Sekarang kita akan tumiskan bahan-bahan kita ya. Okey, mula-mula kita akan panaskan minyak. Okay, apabila minyak dah panas, bolehlah kita tumiskan kita punya bawang putih. Bawang besar dan cili hijau ya. Kita gorengkan sehingga sedikit layu dan wangi ya. Okay, kemudian kita masukkan setengah cangcah teh mix spice. Boleh guna apa-apa rempah ataupun cili mengikut kesukaan . Okay, bila bawang dah agak wangi, kita masukkan daging . Masukkan daging kisar. Letakkan garam. Kemudian letakkan perasa. Kacaukan biar dia sedikit kering. Kan lada hitam . Sedikit lada hitam. Kalau suka. Jadi kita masak sehingga dia agak kering . Okey, dah pun hampir kering dan masak. Okey, kat sini saya bagi peringatan . Kalau masak daging ni tak payah letak garam banyak-banyak sebab kita akan gunakan cheese juga. Jadi cheese pun dah sedia masin . Okey, bila dah agak masak, kita masukkan kita punya daun ketumbar. Dan bolehlah diangkat . Okey, kita angkat tu kita tapiskan . Tapiskan supaya minyak dia tak banyak nanti . Masa kita nak isi dalam kita punya cucur. Jadi kita tapiskan. Sebab kita perlukan daging dan inti dia. Biarkan, biarkan minyak dia turun. Okey, sementara itu kita jerangkan air panas sebab kita akan gunakan air panas mendidih . Okey, untuk cucur kembang kita perlukan 2 cawan tepung gandum. 1/2 camca besar gula kasta ataupun kasta sugar. 1/4 kita perlukan 1 camca rata garam. Kita campurkan dulu bahan kita supaya gula dan garam tu sebati dengan tepung.
Dan kita perlukan satu camca besar minyak. Minyak sayuran pun boleh, minyak masak pun boleh. Kemudian kita tuangkan satu cawan air dahulu. Ni air panas mendidih ya, jangan guna tangan sebab panas. Kemudian kita akan tuangkan lagi setengah cawan. Okey, kemudian kita akan biarkan sekejap supaya dia suam. Lepas tu kita akan uli sikit ya. Kita akan ulikan. Okey, kemudian kita akan tuangkan sedikit minyak pada piring ataupun benda yang senang untuk kita guna nanti ya. Kita letakkan minyak pada jari. Ulikan sehingga tepung kita rata ya. Tak minyak sikit. Dan kita ulikan. Ulikan guna kita punya tapak tangan supaya dia rata dan sebati. Kita tak gunakan air pun dia tak melekat. Ni dah siap dough kita. Dan kita pun dah tapis kita punya daging tadi. Sebab minyak dia dah turun ke bawah eh. Jadi senang kita nak guna nanti. Okey, jadi kat sini kita juga perlukan kita punya cheese. Saya gunakan slices cheese. Kemudian kita akan potong kepada 4 bahagian. Letak minyak pada tangan. Ambil sedikit dough. Kemudian kita bentukkan macam ni. Letakkan sekeping cheese. Masukkan daging. Jangan terlampau penuh ya. Terlampau penuh nanti bila goreng itu dia pecah. Kemudian cantumkan. Pastikan rapat. Okey. Macam ni eh. Lepehkan dulu. Tengah dia tu biar tebal sikit. Untuk kita letakkan kita punya inti. Dan letakkan cheese. Tekan lagi. Masukkan daging. Dan rapatkan ya. Okey, dah pun cantik.
dia letak dalam piring untuk kita goreng nanti. Okey, di sini kita akan gunakan deep fry method ataupun goreng dalam minyak yang dalam. Jadi kita tambahkan minyak. Okey, minyak kita pun dah panas, boleh dah kita goreng ya. Adunan yang dah siap. Balikkan ya. Bila kita masukkan tu, kita terus balikkan ya. Dan nanti masak tak rata. Jadi api jangan besar sangat, api sederhana cukup. Api sederhana, jangan kecil sangat, jangan besar sangat ya. Kecil sangat nanti dia serap minyak. Balikkan ya supaya rata masak. Lama sangat ya sebab tepung dia dah masak. Sebab tuli tadi kita guna air panas kan, dia dah masak. Yang ni pun dah boleh angkat. Inilah dalam dia. Ada daging, ada cheese. Dan di luar amat garing ya. Jadi dalam satu adunan kita boleh dapat dalam 16 biji cucur. Jadi anda bolehlah cuba ya.